Simpati kepada rakyat Palestin yang menjadi mangsa peperangan di Gaza terus menjadi keutamaan Malaysia. Tiga lagi rakyatnya mendapat sinar baru dalam hidup mereka apabila menerima bantuan anggota palsu daripada Badan Amal Aman Palestin. Sebagai menghargai bantuan Malaysia itu, tiga rakyat Palestin berkenaan mengunjungi isteri Perdana Menteri Datin Sri Rosmah Mansur di kediamannya. Bantuan itu sebahagian daripada RM833,000 yang diperuntukkan Wisma Putra kepada Aman Palestin bagi menguruskan projek pembekalan bantuan anggota palsu. Lima mangsa perang Gaza akan diberi rawatan di Mahsa University College bagi menjalani pemasangan kaki palsu berkenaan. Saya dapat merasai rintihan, kesusahan, keperitan kehidupan mereka di Gaza. Kami rakyat Malaysia akan memberi sokongan moral dan juga di mana perlu dan di mana terdaya kami akan menolong ya, untuk meringankan keperitan hidup mangsa-mangsa di Gaza, terutama sekali kaum wanita dan kanak-kanak dan juga orang-orang tua. Sejak peperangan di Gaza, rakyat Malaysia berjaya mengumpul bantuan mencecah RM2.1 juta disumbangkan rakyat Malaysia kepada tabung kemanusiaan rakyat Palestin.